Hai semua, untuk resipi hari ni kita nak buat sempena Chinese New Year, specialnya pan fried fish with sweet and sour sauce. Alright, jom kita start season dulu. Kita punya fish fillet kita dengan sedikit garam dan juga black pepper. Lepas tu masukkan dalam frying pan yang kita dah letak minyak sedikit. Resipi ni dia light tau, so kita tak nak goreng-goreng sangat. Just a little bit of oil, just cook the fish. Okay, nampak macam ni, dah siap fish tu, letak tepi dan kita boleh prepare lah for the sauce. Okay, tumiskan halia yang kita dah halus, masukkan bawang putih juga dan kita put aside. Dan kita guna minyak yang sama untuk menumis paste sambal balado merah. Paste sambal balado merah ni dia akan bagi rasa pedas sikit kepada sweet and sour sauce kita. And then kita masukkan chili sauce, tomato, sedikit oyster sauce, kacau. Dan kita boleh season dengan gula, garam. Untuk sos ni dia agak manis sikit kan. Dia masukkan tomato. Okay, then dah siap. Simple tak? Letak dekat atas. Jangan tuang terus sebab kita nak fish kita ni dia rasa light-light sikit. Dan boleh makan dengan porridge ke, makan dengan nasi putih. Sesuai sangat lah kepada yang suka healthy cooking macam ni. Alright, jangan lupa cuba sempena Chinese New Year nanti. Bye.